saya dalam Ri Ben Yahya, bekas pemain Johor ATM dan juga Negeri Sembilan. Ini 11 idaman saya. Saya memilih formation 4-1-4-1 kerana saya ada pemain yang boleh menjalankan sistem yang saya cadangkan. Goalkeeper, saya memilih Khairul Azman. Dia seorang pemain penjaga gol yang saya rasa memang cukup baik daripada zaman saya main sampailah masih kekal sampai sekarang ni. Dan bahagian pertahanan, di sebelah kanan saya ada Gunalan, seorang pemain yang sangat rajin, sentiasa membantu serangan dan juga berada di posisi yang betul bila bertahan. Dua pertahanan tengah saya, saya memilih Darren Stewart, seorang pemain yang begitu agresif dan mempunyai susuk badan yang besar, saya rasa boleh mengekang mana-mana penyerang daripada pasukan lawan. Saya ada juga Khairul Anwar Bahrum sebagai ketua pasukan pilihan saya, seorang yang boleh dikatakan begitu komited dalam setiap perlawanan, pemain yang agresif, pemain yang saya boleh saya katakan sentiasa memberi guide atau komand kepada rakan-rakan yang lain. Di sebelah kiri saya memilih Sazali Nasir. Saya rasa Sazali Nasir mempunyai lahiran-lahiran pantas dan juga mempunyai crossing yang baik, kerana sistem yang saya gunakan ni lebih kepada saya memerlukan pertahanan kiri dan kanan saya untuk naik membantu serangan apabila menyerang. Di defensive midfield saya memilih Idris Karim. Dia mempunyai skill dan juga begitu baik apabila melakukan pertahanan. Dan dua midfield tengah saya, saya memilih Liridon. Skill yang baik, pemain yang selalu menghantar bola kilepas, dan juga pemain yang sentiasa inginkan bola, dan pada saya dia akan menjadi penggerak utama pasukan saya apabila melakukan serangan. Dibantu dengan oleh Dias, pemain yang laju, lincah, very skillful player, boleh menjadikan gol. Dan di sebelah kiri saya memilih Indra Putra Mayudin, mempunyai kepantasan, mempunyai skill, mempunyai semangat yang tinggi apabila setiap kali diturunkan, boleh menjadikan gol, mempunyai crossing yang baik, committed di setiap perlawanan. Sebelah kanan saya memilih Badru Bhatia, seorang pemain yang boleh dikatakan begitu rajin, juga boleh menjadikan gol di jarak jauh, committed, sentiasa bersemangat. Dan saya memilih penyerang tunggal Bakaminggo. Saya rasa dia boleh menjadikan gol dari berbagai sudut, dan ini penting untuk pasukan saya kerana Bakaminggo mempunyai sentuhan-sentuhan bisa bila berada di dalam kawasan penalti pasukan lawan, dan dia juga seorang pemain yang skillful, tenang apabila bila berhadapan dengan penjaga gol lawan dan juga pertahanan lawan. Ini 11 idaman saya. Bagaimana dengan anda?